Janganlah orang kata bergurau-gurau tu. Pada-pada tengok-tengok kawasan. Kan kejap lagi kan, cuik-cuik kawan, tolak-tolak kawan, takut nanti kita tak nampak kenderaan. Jaga keselamatan dalam masa kita buat program tu, kita jaga keselamatan diri kita dan kawan-kawan kita. Boleh? Okey, boleh. Dalam buka pukul 11.30. Muzingnya buka pukul 11.30. Jadi kita buat dulu aktiviti kita. Lepas tu baru kita akan masuk ke dalam muzium lah. Saya rasa boleh kita buat pecahan lah. Okey, lelaki 2 kumpulan 10-10 kan. Boleh buat kumpulan je terus. Pecah 10-10. Perempuan satu kumpulan je lah. Abang depan ni, dua depan ni. Okey. Okey, yang lain ikut belakang. Bagi dah dua.